So this one memang yang very last part for alkene. Ada dua mekanisme yang belum kita cover lagi. So mekanisme in reaction of alkene. So mekanisme for electrophilic addition. So ada dua. So ada hydrohalogenation, meaning addition of hydrogen and halogen to alkene. And the second one, mechanism for hydration, okay, using acidified water, H2O, H+. Okay, so daripada sini kita akan determine major product dan kita akan tunjukkan mechanism. Okay, so actually yang ni yang ulangan yang part 3. Okay, reaction of alkene. So kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yang star tu yang ada mechanism. So hari ni kita cover for mechanism, hydrohalogenation and hydration. So kita go through dulu. So apa tu hydrohalogenation? Okay, according to Markovnikov rule. So addition of halogen and hydrogen to alkene. So hydrogen dan halogen, any halogen daripada group 17 add to double bond of alkene, dia akan form haloalkane. Okay, so carbon double bond break, so dia akan jadi saturated haloalkane. So kalau alkene tu unsymmetrical, so kita akan gunakan Markovnikov rule untuk add H and X. Okay, so kita just revise apa tu Markovnikov rule. When add H and X to alkene, hydrogen will add to carbon double bond with greater number of hydrogen atom. So konsep yang the rich get richer. So lagi banyak hydrogen, di situ kita akan add hydrogen. Okay, for example here, yang ini unsymmetrical alkene. So between these two carbon double bond, yang banyak hidrogen yang sebelah kiri. So this one kita akan add H. Okay, second carbon yang less hydrogen akan add Br. Okay, now this is the mechanism. So name of the reaction, hydrohalogenation. Type of reaction, electrophilic addition. Meaning HCl is electrophilic addition. Add to alkene is nucleophilic site. So sebelum kita buat mekanisme, kita tunjukkan dulu apa dia punya major product. So according to Markovnikov, between these two carbon double bond, yang banyak hydrogen, sebelah kanan ni akan add hydrogen. Okay, dan sebelah kiri ni kita akan add halogen, Cl. So meaning sini Cl, sini hydrogen. Okay, so kita tunjukkan dia punya mekanisme step by step. So start with alkene, CH3, double CH3. So mekanisme ni simple compare dengan yang tadi tu. Compare yang mekanisme tu. Okay, react with HCl. Okay, so double bond attack hydrogen. Okay, arrow from double bond to hydrogen. So hydrogen still lagi bonding dengan Cl. So single bond break. So arrow yang kedua daripada single bond kepada Cl. So break bonding. So this one occurs slow. Okay, because involve breaking. Slow, mesti tulis ya. So hydrogen add to first carbon. So here we have CH.
Ini karbon cation apa? Primary, secondary, or tertiary? Tertiary. Okay, tertiary. So tertiary carbon. So disebabkan dia dah tertiary, tak perlu lagi rearrangement. Oh sorry, tadi yang ni ada after add hydrogen here, dia ada Cl minus lagi. So dah stable carbocation ni, so terus dia react Cl attack carbon plus to form product. So this reaction fast, apalah product CH3. So this one Cl add to tertiary carbon, so CH3. So ini saja untuk mekanisme hydrohalogenation. Any question? Madam, yang slow fast tu memang kena tulis lah kan? Ya betul, slow fast tu mesti kena tulis. Kenapa dia slow and then fast? Slow because dia involve breaking bonding. Dia perlukan masa, dia macam berlaku dengan sangat perlahan lah sebab perlukan energy. So kalau yang fast tu because dia dah intermediate, carbocation ni intermediate kan. So intermediate tu dia unstable, jadi dia macam free radical lah, intermediate tu. So dia akan fast untuk produce product. Oh, kalau yang unstable dia akan laju-laju lah tu. Betul. Okay, faham. Okay, yang lain ada apa-apa mau tanya? Tidak? Madam. Oh, madam. Yang Sister. itu tu madam, yang Cl tu apa madam? Yang lepas slow tu kan. Jadi dia punya anak panah tu macam mana tu? Cl yang negatif tu pergi C tu kan madam, pergi karbon. Ya, yang hijau ni Esther. Ya, yang hijau. Betul. Yang tadi ni dia putus dengan H masuk di first carbon, kemudian Cl tu keluar sebagai Cl minus. Okey, untuk form product Cl minus ni arrow-nya attack pergi C plus. Oh, so arrow dia memang begitulah kan madam. Yang negatif tu kan, yang dekat negatif tu di sana. Ya, negatif tu meaning banyak elektron kan, so arrow tu daripada yang banyak elektron pergi kepada C plus. Okay madam, thank you. Okay Esther. Okay, yang lain proceed. Proceed. Okay. Okay, yang ni dari lecture notes kamu, yang tadi tu lah. Sama je. So slow dengan fast mesti tulis. Okay, now kita ada another example, exercise 1, ada 1 and 2. So kita pergi one by one, exercise 1. So this one involve cyclic, so untuk produce apa ni? Cyclopentane, so methyl dengan Cl attached pada same carbon. So according to Markovnikov, okay, hydrogen kita akan add sini between these two carbon double bond, kemudian Cl akan add sini. Okay, sini hydrogen Cl. Actually dua-dua ni pun sama kan hydrogen dia, tapi kenapa Cl boleh pergi sampai sini? So yang tu kita akan nampak daripada mekanisme. Okay, so first step CH3 react with HCl. So double bond attack H, bonding between H and Cl break. So this one occurs slowly. So produce. Sini ada CH3. Okay, between these two double bond. Yang bawah tu. Hydrogen akan add yang mana? Yang bawah. So kalau hydrogen add sini akan jadi carbocation. Okay, so kita tahu this one carbocation secondary kan? So secondary carbocation is less stable. So dia tengok carbon sebelah dia, adakah dia boleh produce carbocation yang lebih stable daripada dia. So dia tengok sebelah bawah, so this one ialah secondary. So dia tengok yang sini. Sini carbon apa? Tertiary. Ya, tertiary. This one tertiary. So berlakulah rearrangement. So siapa yang rearrange? Hydrogen ataupun metal. Sini ada satu lagi hydrogen ni. Hydrogen kan?
Yeah, hydrogen. 1, 2, hydride Hydride. shift. So after hydrogen shift, nanti sini jadi plus. Hydrogen shift, so tunjukkan daripada sini pergi kepada carbon plus. So hydrogen jadi sini, so sini jadi plus. So now dah jadi tertiary carbocation. Oh, saya terlupa. Tadi sini ada Cl kan? Cl yang break daripada HCl tadi. So plus Cl sini. Okay, so next step, Cl ni akan attack tertiary carbocation. Cl minus attack C plus. So dia akan produce final product. CH3 and Cl. Oh, so ini jangan lupa fast. Okay. Ada apa-apa mau tanya? Yang ini ada rearrangement because carbocation yang dia form ni tak stable, secondary. So every time step dalam mechanism tu ada involve formation of carbocation, so perlu kamu consider rearrangement kalau dia bukan tertiary. So kalau dia tak boleh rearrange, kalau dia tak ada yang lebih stable dari dia, just teruskan untuk produce product. Miss, yang Cl tu dia pergi carbocation kan? Ya, Cl minus attack carbocation, attack C plus, betul. Oh, okay, faham. Madam, Ya, yang hydrogen tu kat second degree carbocation mesti bawah ke? second degree, okay. Between these two, actually dia sama. Kalau hydrogen add ke yang atas, sini akan jadi plus. Nanti dia tak boleh buat rearrangement untuk produce this product, Tisa. Madam, Ya. yang Cl negatif selepas slow proses tu, bukan patut ada lone pair kah? Ya, actually dia memang lone pair tu. Sebab tu dia dapat minus kan. Actually dia sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So nanti dia receive lagi satu, that's why dia jadi minus. Dia jadi 8 ni. 3, 4, 5, 6, 7, 8. That's why dia minus, betul. Oh, jadi dia payah tulis lone pair pun boleh lah. Yang ini dia tak minta pula lukis lone pair. Actually memang ada lone pair, ada 8 electron, that's why dia minus, betul. Cool. Tisa? Okay. Okay, Miss. Okay. Okay. So kita proceed second exercise, this one. So CH3, C H double CH2. Okay, sama HCl. Okay, double bond attack hydrogen. Hydrogen bonding dengan Cl break. So this one occurs slow. So hydrogen akan add to the first carbon because between these two carbon double bond, yang first carbon tu yang more hydrogen. So CH3. CH3. So carbon second will form carbocation. So this one ialah secondary. Secondary carbocation. So kita tahu secondary less stable. So dia akan tengok carbon sebelah dia. So sebelah sini yang ni ialah primary hydrogen carbon. So dia tak akan involve sini. So yang sini. So dia aim akan jadi carbocation di carbon sebelah kiri. So apa yang perlu rearrange untuk menjadikan dia boleh form tertiary carbocation? Oh, Miss, yang Cl tu. Oh ya, lupa lagi saya. Cl minus. So apa shift? Hydrogen. One to hybrid shift. Siapa yang shift, hydrogen ataupun methyl? Hydrogen. Methyl. Okay, sebab carbon yang sebelah sini.
Carbon sebelah sini tak ada pun hidrogen. So this group yang akan shift to carbon plus. So yang ini kita panggil methyl shift. 1, 2, methyl shift. Okay, so lepas dia shift pergi sebelah kanan, so dia akan produce sini carbocation plus. So sini akan jadi CH3. So this one ialah tertiary. Okay, dah stable barulah Cl minus attack carbon plus. So this one occur fast. So lastly dapatlah final product. So CH3, CCl. Okay, ada soalan? Yang penting di step carbocation tu perlu kamu pause dulu, kamu tengok dulu sama ada dia perlu rearrange atau tak perlu. Okay, untuk tahu perlu rearrange atau tak, kamu kena tengok yang next to carbon plus tu. Ada tak yang carbon lebih stable daripada dia? Okay, any question for this exercise? Tiada, madam. Tiada. Okay, Winnie. Okay, yang lain kita proceed. Okay, yang ini yang mechanism 3. So, kita ada lagi satu mechanism 4. Okay, mechanism 4 untuk hydration of alkene. Hydration meaning addition of water. So, addition of H and OH to alkene, carbon double bond in the presence of dilute sulfuric acid and phosphoric acid as a catalyst. Okay, so sini pun sama. So, add hydrogen to carbon double bond with more hydrogen. OH add to carbon double bond with less hydrogen. So, type of reaction sama electrophilic addition. Name of reaction hydration of alkene. So, kita go through untuk yang the first one. Oh, okay, ada pula product minor. So, ini kita akan refer kepada major product dia untuk form untuk mechanism. So, CH3, CH3, double bond, CH and H, react with. Okay, now kita akan guna acidified water. So, acidified water untuk this time dia boleh gunakan H3O+. Okay, last time kita kena guna OSO tu, H2SO4 dengan H3PO4. So, yang ini dia benarkan pula guna H3O+. So, simple compare dengan yang last time tu. So, double bond. Miss, Ya. yang H3O plus tu dari mana? H3O+ tu actually acidified water. Okay, yang reaction ni kita nak tambah H dengan OH kepada double bond menggunakan dengan in the presence of catalyst H2SO4 ataupun H3PO4. So water tu react dengan acid tu dapatlah H3O+. Oh, okay. Apa nama dia? Okay, so first step, double bond attack hydrogen. Okay, so dia akan add hydrogen dulu. So hydrogen add to carbon first carbon here because first carbon sini yang more hydrogen. So sini add hydrogen. So sini akan jadi carbocation. So this one carbocation tertiary. So kalau dah tertiary jadi meaning dah stable. Tertiary carbocation. So tak perlu lagi rearrangement. Now next step. Yang ini sorry, ini lupa break. Yang ini perlu break. Tadi dia mau ambil hydrogen, so hydrogen perlu break dengan H3O+, so kita ada remaining water. Next step, water attack carbon plus. So lone pair attack carbon plus. So semua masuk dalam. So O akan gunakan satu lone pair tu untuk bonding dengan carbon. So kita ada lagi satu lone pair left.
Now dia akan jadi plus. 1, 2, 3, 4, 5 kan? 5. So akan jadi plus. So this one ialah CH3. Okay, actually yang the next step after kita add hydrogen sini. Okay, yang sini kita add hydrogen. Okay, this one kita add hydrogen. Next step yang ini kita perlu add OH. Okay, tapi OH tu come from H2O. So kita perlu buang lagi hydrogen daripada H2O ni. So kita tahu dia ada catalyst H2SO4 tu. So water will Miss, ini saya tidak faham. yang mana? Laju. Apa call yang mana? Yang baru Semua. kena tambah. Yang hijau tu. Yang hijau. Okay. Actually namanya acidified water. So kalau kamu gunakan water, okay, yang ini H3O+. Daripada acid catalyst tu, kita ambil hydrogen attached to the first carbon. Kemudian kita ada remaining water. Kemudian water ni akan attack carbon plus, carbocation. Okay, then semua water attached to carbon plus. Yang tu okay kan? Okay, kalau kamu ambil water daripada state solution, ada tak lagi water yang left? Oh, ada. Ada kan? So the next step ialah untuk produce back catalyst, acid tadi tu. So water yang ada lagi dalam tu akan attack hydrogen. Okay, so hydrogen break bonding with O. Okay, actually last step ni kita nak buang hydrogen supaya kita dapat OH. So this one tinggalnya sebagai OH. So hydrogen ni akan receive by H2O, akan produce H3O+. Yang ini dia reverse dengan dehydration of alcohol yang kita belajar dalam mekanisme tu. So yang itu kita buang OH dengan H. This one kita add H dengan OH tu alkene. Ada apa-apa mau tanya untuk this step mekanisme ni? Miss. So yang awal-awal tu dia tambah H3O+ kan? Yang the first one ni? Ya, yang first tu. Sudah H2O gabung sama carbocation, ada water molecule lagi kan yang akan react. Dia akan ambil H. Ya, actually yang ini daripada catalyst tu, actually dia punya equation dia sebenarnya ialah alkene react with H2O, ada sini H2SO4 sebagai catalyst dan dia akan produce alcohol. Okay, so acidified water ni, acidified water ni meaning H2O yang dah bergabung dengan H3O+. Okay, so yang first reaction ni, kita add hydrogen dulu kepada carbon double bond yang more hydrogen. Okay, kemudian next step, kita gunakan H2O tu. Okay, actually next step ni untuk add OH. Tapi OH tu kita tak break lagi daripada H2O. Jadi semua water tu masuk dulu pada carbon plus. Okay, semua water ni attack carbon plus. Jadi dia akan attach sebagai H2O. Kemudian barulah break hydrogen tu. So hydrogen yang break tu akan receive by H2O. Remaining H2O dalam tu untuk produce back H3O+. Okay. Apa yang water tu dia sama attack H tu kan? Water yang mana? Yang hijau ni? Ya, yang hijau. Dia attack H merah kan? Ya, dia attack H yang merah ni. Because yang this step untuk add OH. Jadi kita perlu remove hydrogen tu. Oh, supaya jadi H3O+ lah balik. Nanti di last final product dia akan jadi semula H3O+. Okay, Miss, faham. Okay.
So saya proceed untuk, okay, yang ni dari boleh refer dengan notes kamu. Okay, so kita akan tunjukkan mekanisme yang ini. So addition of H and OH to carbon double bond. Okay, so first kita tulis dulu equation between this CH2 double bond. So sini carbon double bond. So between this carbon yang more hydrogen, carbon yang di luar sini. So sini kita akan add hydrogen. Okay, kemudian sini kita akan add OH. So produknya sini akan jadi CH3 dan sini akan jadi OH. Okay, so first step CH2 double plus H3O plus. Okay, double bond attack hydrogen. Okay, kita nak add hydrogen. Then bonding between H and O break. So sini become CH3. Dan sini akan jadi carbon plus. So carbocation ni ialah carbocation tertiary, sudah kan? So tertiary carbocation. So tak perlulah rearrangement. So next step. Okay, ini tadi ada water. H2O. So lone pair attack carbon plus. So produce. Semua H2O tu akan attach to carbon plus. Okay, next step, break bonding. H2O. Lone pair attack hydrogen. Hydrogen break bonding. So, jadi sini OH. Ada dua lone pair. Dan yang ni receive hydrogen, produce back H3O plus. Yes. So ini simple sebab tak ada rearrangement. Sebab dia dah form tertiary carbocation. Okay. Ada soalan? Tiada? Madam, yang IUPAC naming dia tu untuk produk dia apa? Yang mana? Produk yang ini? Ya. Ni apa ya? Cyclo. Ni carbon 1. Jadi dia ialah cyclo CYC LO 5 pentanol. OH kan? So carbon 1 ada metil, jadi metil cyclopentanol. Cool? Okay, faham madam. Okay, second mechanism. So hydrogen add to carbon double bond. Yang more hydrogen, so sini add hydrogen. So sini kita akan add OH. So product CH3, CHOH, CH3. Oh, ini pun tak ada rearrangement. CH2 double CH, CH3 react with H3O plus. Okay, so first step, double bond attack hydrogen. Hydrogen break bonding with O. So produce CH3. So hydrogen add to first carbon. So sini jadi CH3. Okay, carbon yang tengah ni akan jadi carbocation and CH3. Okay, so yang ni ialah secondary carbocation. Okay, tengok kiri dan kanan carbon plus tu. Adakah lagi ada carbon yang lagi stable? So ini primary carbon.
Ini pun primary carbon. So dia less stable compare than carbon ni. So ini primary, CH3 ni primary, this one pun primary. So less stable compare than secondary carboxylic ion. So tak perlulah lagi rearrangement. Okay, so next step. Sini ada H2O tadi, H2O. H2O attack carbon plus, so lone pair, arrow from lone pair to C plus. So produce CH3, CHOH plus. Okay, next step, remove hydrogen. So hydrogen tu akan received by another H2O. So lone pair ambil hydrogen. So hydrogen break bonding with O and produce CH. Okay, sini yang remain sebagai OH. H3 and H3O plus. Okay, so that's all untuk mechanism for alkene. So overall kita ada 3 mechanism untuk alkene. Satu daripada synthesis of alkene, dehydration daripada alkohol kepada alkene. Yang second mechanism ialah hydrohalogenation, addition of H and X to alkene. Okay, yang the third one yang ini hydration, addition of H and OH to alkene. So overall kamu dah belajar 4 mechanism. Ada soalan? Tiada? Okay, Nazran. Okay, Madam. ya, siapa tu? Angel ni kan madam tadi tulis CH2 lepas tu ada double bond. Yang first kali tu madam yang lepas tu ada CH bond CH3 plus H3O tu. Pergi mana H2O tu madam? Yang ini? Ya. Yang ini? Kan dekat equation tu ada tulis H2O. Lepas Okay, tu dia H2O. pergi tu atas arrow tu ada H3O. Pergi mana H2O tu madam? H2O ni ada je ni. Sini. Ni ada sini, ni ada sini. Ini kan H2O. Dia tak tulis dekat first kali ke madam? Dia lepas macam mana nak cakap? Macam ni, yang mula-mula ni reaction ni reaction dengan H3O plus kan? Angeline? Okay. Kemudian dia ambil hidrogen, dia akan tinggal sebagai H2O last ni kan, yang second step ni. Okay. Kemudian H2O ni dia akan masuk dalam carboxylic ion ni. Kemudian ada lagi H2O ni kan, so kamu boleh anggaplah H2O tu yang sini. Oh, macam tu dia dua hal. Okay madam. Thank you. Okay, so kalau tak ada apa-apa lagi soalan, kita pergi untuk yang ni contoh soalan yang panjang, soalan organik. So untuk soalan macam ni, kamu kena baca one by one, part by part untuk kita extract apa information given. Okay, an unknown alkene, molecular formula C7H14. So kita ada C7H14. Was found on oxidation with hot KM-4 to form three carbon carboxylic acid propanoic acid, meaning dia akan jadi react with KMNO4 hot acidic ni lah sepatutnya produce 3 carbon carboxylic acid. 3 carbon carboxylic acid. Carboxylic acid, C double bond O, OH, CH3, CH2. And 4 carbon carboxylic acid, butanoic acid. 1, 2, 3, 4. Butanoic acid. So, 4 carbon. What is the structure of this alkene? Okay, so kita tahu kalau alkene ni break, okay, because kita akan gunakan KMNO4 hot acidic, okay, dia akan produce
sama ada keton, carboxylic acid ataupun carbon dioxide and water kan. Depends on pada carbon double bond tu ada berapa hydrogen attached. So untuk soalan ni kita reverse, untuk produce back that alkene kita perlu remove double bond O. So tempat double bond O tu yang dia akan attach. So sini attach dengan sini. Okay, so kita cuba lukis yang ni. So CH3, CH2, C. Okay, so C yang ni akan attach dengan C yang sebelah kanan tu. Jadi double bond. Okay, so this one, C. Okay, next CH2, CH2, CH3. So overall sini ada ini 1, 2, 3. So 1, 2, 3. From propanoic acid. And this one, 1, 2, 3, 4 from butanoic acid. So ini 4, 3, 2, 1. Okay, so in between carbon yang di tengah-tengah ni, okay, ini carbon double bond, ada lagi satu bonding dan satu lagi bonding. So ini apa sepatutnya kita tulis? Hydrogen ke methyl? Because dia jadi carboxylic acid ni. Anyone? Erika, dapat idea kah? Ada idea? Hydrogen, madam. Hydrogen. Kenapa hydrogen, Syaz? Dua-dua hydrogen? Nanti tu apa tu? Oh, dia bond sama H. Sebab situ OH kan. Okay. So dua-dua ni hydrogen, betul? Because nanti bila break bonding, okay, kita tambah O. Okay, yang atas ni kita add O. Okay, kemudian, okay, ini break bonding. So tempat break bonding tu kita akan add O sini. Okay, pada carbon number 3. Kemudian bila ada hydrogen, so kita tahu ini KMnO4 hot. So dia akan bagi lagi O kepada hydrogen. So that's why dia jadi OH, carboxylic acid. So same goes untuk yang the second one ni. So pada carbon number 4, kita ada double bond O. Yang tu datang daripada sini, break bonding, so add O. Kemudian carbon number 4 ada lagi hydrogen. So bila ada hydrogen, dia bagi lagi O, jadilah sini OH. So inilah structure untuk this alkene. Any question? Tiada? Okay, tak ada. Saya proceed. Okay, exercise 1. Write the structure of alkene that would produce the following product when react with ozone. So ini pun oxidation tapi ozonolysis. So ozonolysis kamu just combine di tempat yang break bonding tu. So ini CH3, ini C double bond O, CH3. Okay, this one CH3, CH, ada satu CH3, substituent CH double bond O. Okay, so kita akan combine di carbon double bond O tu. So between this carbon and this carbon, kita combine dua. So this one ialah carbon 1, 2 and 3. So this one carbon 1, 1, 2 and 3. So combine between carbon 1 yang warna biru dengan carbon 2 yang warna hijau tu. Madam, tu arrow kena tunjuk atau? Tak perlu tunjuk. Ini bukan mekanisme ni. Ini saya nak supaya kamu dapat nampak apa yang berlaku tu. Okay, so CH3, C, double bond, CH3. Okay, yang ni yang daripada hijau punya side. So, gabung dengan yang biru punya side pada carbon 1. So, that carbon 1 ada hydrogen. Kemudian nextnya ada CH. Attach dengan CH3 and CH3. Okay, so here carbon 2. Ini carbon 1, ini carbon 3. Daripada this side.
Okay, yang biru ni, yang ni carbon 1, ini carbon 2, ini carbon 1, carbon 2. Carbon 2 ni ada satu methyl, this one. Okay, then carbon 3. Okay, so dah cukup bonding kan? So 4, 1, 2, 3, 4. So inilah alkene for this question. So ozone simple because kita tak perlu tengok ada berapa hidrogen kan, tak perlu tambah extra hidrogen lagi. Just break bonding, dapatlah dua produk ni. Okay, next question. Deduce the structural formula of alkene that give the following compound if it's react with ozone. So ini pun sama. Okay, so now kita ada satu produk yang panjang ni, tapi endingnya kita ada dua-dua hujungnya O. Meaning breaking bonding berlaku di kedua-dua hujung tu. So maksudnya ini dalam bentuk apa? Cyclic, madam. Ya, yes, yang ini dalam cyclic. Okay, so kamu just sambungkan yang hujung dengan yang hujung. So kamu bilang, calculate dulu. 1, 2, berapa cyclic? 4, 5. So 5. This one carbon 1 attached dengan carbon 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, between carbon 1 dengan carbon 5 ada double bond. Double bond. Okay, carbon number 4 ada methyl kan satu. So this one ada CH3. So kalau kamu reverse semula, kita break sini dengan ozone. So sini akan jadi double bond O untuk first carbon. Okay, dan carbon number 5 pun jadi C double bond O. Okay, so this is the structure of that alkene. Proceed. Okay, madam. Okay. Okay, last question. Madam, kejap madam. Kejap. Sini. Yang madam. Ini exercise tu. Saleh? Bukan dia attach di karbon 2 yang ada double bond. Carbon 2. Yang methyl tu madam. Jauh. Salah. Sorry madam. Salah nampak. Okay. Okay, sudah? Okay, sudah madam. Okay. Okay. Saya proceed ya. Okay, so this one panjang, exercise 3, compound A, B, C, D, isomer. Okay, isomer molecular formula C4H8. So A, B, C, D. C4H8. So yang ni CnH2n, general formula. So meaning dia ialah alkene ataupun cycloalkane. Okay, general formula for alkene ataupun cycloalkane. So A and B give positive Bayer test. So kalau positive Bayer meaning dia ialah alkene. Okay, kenapa alkene? Because positive Bayer test. Bayer test KMNO4 OH minus. While C and D does not. Jadi C and D bukan alkene. So kalau A and B alkene, C dengan B ialah cyclic, cycloalkane. So this one ialah cyclic, cycloalkane. A exists as cis and trans isomer. Okay, tapi B tak ada geometrical isomer. So boleh kita lukis A dulu yang ada cis dengan trans with 4 carbon. So structure of A. So cis dengan trans yang dalam alkene. So 1, 2, 3, 4. Sini ada satu CH3. So ini satu CH3. So ini jadi dalam bentuk trans. Okay, dia minta IUPAC name. So ini trans to butene. Okay, ada kemungkinan lagi satu dia dalam bentuk cis. Hydrogen, CH3 and CH3. So ini adalah cis to butene. So ini structure of A.
Because they mention sana, they exist as cis and trans isomer. So dia ada 4 carbon, 8 hydrogen. So 4 carbon, 8 hydrogen. Then structure 4B. So untuk B, dia alkene tapi tak ada cis dan juga trans. So meaning sini pada same side dia dua-duanya ialah CH3. So kita lukis macam ni. So sini hydrogen, hydrogen, CH3, CH3, CH3. Okay, ini bukan cis dengan trans because pada same carbon ni ada dua-dua group ataupun atom yang sama. Jadi apa nama IUPAC ni? Miss, memang mesti bentuk gitu kah juga hidrogen Oh dia? tak, this one. Lurus? Yang structure B. Ya, structure B. Tak perlu, tak perlu. Sebab saya nak menunjukkan dia bukan cis dengan trans ni. So yang ini longest continuous carbon chain dia berapa ni? 1, 2, 1, 2, 3. 3 je lah kan? Salah. Yang structure B itu dia bukan geometrical sedalah kan? Ya, dia bukan geometrical. Okey. Semua kita padamlah sebab semua tak puas hati ni. Okey. Sorry. Kita buat yang dia biasa-biasa je. So CH2 double C, sini ada CH3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Ada structure lain ke? So ini namanya apa? 1, 2, 3. 2. Kalau 1 butin boleh ke kan? Boleh. Kalau CH2 double CH2 CH3 apa ni? Sini CH2 CH3. Boleh begini juga kan? Ya, madam, lagi senang. Ya, yang ini 1 butin. Kalau yang ini 2 methyl propene. 2 methyl propene. 1 propene, 2 methyl propene. Double bond pada carbon 1. So methyl pada carbon number 2. 2 methyl propene. Oh, jadi ada dua lah kemungkinan struktur ni. Ada lagi ke? Tak ada dah. Okay, so boleh 1 butin pun boleh, 2 methyl propene pun boleh. Okay, structure B. Okay, so sambung. Structure C. Structure C has only secondary hydrogen. So kita tahu tadi CND ialah cycloalkene. So cycloalkene shape macam mana yang ada secondary sahaja? Overallnya 4 carbon. Oh, dia segitiga kan? Segi berapa Gol? Oh, segi 4. Structure C. So dia hanya ada secondary hydrogen, meaning dia segi 4 je. So because carbon ni semua secondary carbon, jadi hydrogennya pun secondary hydrogen. So itu dia mention sini sebab dia hanya ada secondary hydrogen. Okay, last one. Structure D ada primary, ada secondary, ada tertiary hydrogen dan dia ialah cycloalkane. Jadi macam mana shape-nya tu? Macam mana dia punya structure? Dia methyl. Segitiga. Ya, ada satu methyl, betul. Okay, so yang ini methyl cyclopropane. So methyl ni hydrogen primary, kemudian yang sini dengan sini secondary hydrogen. So sini ada satu hydrogen, tertiary hydrogen. So inilah struktur A, B, C, D. Oh, nama. Yang ini cyclobutane. Yang ini methyl cyclopropane. Okay, give the IUPAC name, give the structure and IUPAC name for A, B, C, D. Okay, so soalan ni actually dia bergabung dengan daripada maklumat introduction to organic chemistry tu. So kamu belajar sana cis trans, kemudian belajar type of hydrogen, class of hydrogen. Okay, so itu je. Saya rasa cukuplah ni untuk alkene. So nanti next week kita akan proceed dengan benzene. Okay, habis sudah chapter hydrocarbon kita. Okay, ada apa-apa soalan? Ada, madam. Okay, so kalau tak ada,
Itu je. Thank you. Thank you semua. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Thank you, Okay. madam. Thank you. Bye. Madam. Thank you, madam. Bye, madam. Thank you, madam. Yeah. Thank you, madam.